Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian, para penonton, para pendengar yang setia dengan Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM. Dan pada pagi ini terus bersama dengan saya Syahari Abdul Rahman dalam segmen Motivasi Pagi terbitan Puan Hajah Maslina Alias. Pagi-pagi ini izinkan saya untuk berkongsi tentang satu topik yang mudah-mudahan menyebabkan kita berwaspada dan berjaga-jaga. Topiknya adalah sahabat yang mematikan. Sahabat yang mematikan. Dalam hidup kita memerlukan sentiasa kata-kata semangat, kata-kata motivasi, sama ada daripada pasangan hidup kita. Sebagaimana anak-anak kita memerlukan kata-kata motivasi daripada kita, ibu bapa mereka. Untunglah pejabat organisasi yang dikelilingi oleh orang-orang yang sentiasa memberikan kata-kata rangsangan dan semangat. Dan semoga Allah jauhkan kita daripada pengikut, daripada rakan sekerja yang kerjanya hanya membunuh motivasi kita. Kita dah down, lemah semangat, dia menambah kita punya sifat putus asa. Sedangkan kawan-kawan yang sebenar, sahabat yang sebenar adalah insan yang selalu membisikkan pada kita dalam kesusahan, Allah pasti bersama. Tuan-tuan puan-puan sekalian, ada baiknya kita ambil dua kisah daripada Bani Israel. Mereka adalah pengikut-pengikut atau boleh saya katakan sahabat yang mematikan semangat. Sahabat yang mengaku sahabat, yang mengaku pengikut, tetapi pengikut yang hanya mematikan harapan. Tok guru mereka, mentor mereka, penyelamat mereka, pemimpin mereka, Musa alaihissalam. Kisah yang pertama kita boleh lihat satu adegan di Laut Merah. Peristiwa yang kita sedia maklum di mana Firaun musnah di situ. Allah Ta'ala menjadikan peristiwa Laut Merah itu terbelah dengan sangat menakjubkan. Tetapi sebelum peristiwa itu terjadi, Al-Quran dalam surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26 ayat 60 hingga 62 merakamkan babak di mana pengikut Bani Israel ini telah melafazkan ungkapan yang menunjukkan mereka tidak ada keyakinan kepada janji Allah. Inilah contoh sahabat kepada Musa yang mematikan harapan dan keyakinan. Allah Ta'ala berfirman, فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ قال كلا إن معي ربي سيهديني. Lalu mereka yakni pasukan Firaun dan bala tenteranya menyusuli Bani Israel pada waktu matahari terbit. Maka ketika kedua-dua golongan berkenaan saling bertentang mata, berpandangan, berkatalah pengikut Musa tadi, Inna lamudrakun, habislah kita benar-benar akan dijatuhkan ke dalam kehancuran. Musa menjawab, tidak, sekali-kali tidak akan tersusul sekali-kali. Sesungguhnya Tuhanku bersamaku, Dia akan memberikan kepadaku petunjuk. Berdasarkan ayat ini kita dapat lihat bagaimana Bani Israel sungguh menggunakan logik akal mereka tanpa iman. Seolah-olah hilang semua cerita mukjizat yang terpampang depan mata mereka sebelum ini. Sangat aneh kerana mereka boleh terlupa kepada kekuasaan Allah untuk menyelamatkan mereka di Laut Merah, di mana janji-janji dan berita gembira yang Musa alaihissalam telah terangkan kepada mereka panjang lebar. Sesungguhnya Allah Ta'ala sengaja menguji iman Bani Israel ini. Sebab Allah Ta'ala boleh saja menjadikan Laut Merah itu terbelah. Tiba-tiba sebaik saja Bani Israel sampai.
Sebaik saja sampai lok merah terbelah. Boleh dia macam tu. Tetapi kenapa Allah Ta'ala jadikan Firaun tu sampai dan saling bertentang mata? Kenapa kena adegan bertentangan mata yang menunjukkan hampirnya Firaun kepada Bani Israel dan Musa? Maknanya agak mengambil masa ya, wahyu supaya Musa membelah lautan itu nak sampai. Allah Ta'ala sengaja nak melihat keyakinan Bani Israel selepas segenap mukjizat, dan ternyata mereka mematikan harapan. Dan perhatikan ya tuan-puan, ungkapan Musa yang sangat berani walaupun kelihatan bersendirian dengan abangnya Harun alaihi salam, tetapi ungkapan ini adalah ungkapan orang yang jelas ada pendirian yang kental, tidak termakan hasutan pengikut yang mematikan harapan. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Sayahdini, ini ungkapan penting yang memahamkan kita makna hidayah. Hidayah, sayahdini, Tuhanku pasti akan memberikan aku hidayah. Apa maksud hidayah ketika Nabi sedang berada di hadapannya di lautan, di belakangnya adalah Firaun? Apa maksud hidayah ketika kaumnya sedang meragukan Musa bahawasanya dah tak ada kubur ke dekat Mesir tu, wahai Musa, sampai kita nak kena mati kat sini? Kami sangka kami akan selamat dan Firaun tu musnah. Tapi nampak gayanya Tuhanmu memang mengatur agar Firaun musnah dengan kita-kita sekali. Apa ce? Begitulah gambaran kebiadaban dan ungkapan yang mematikan harapan Musa alaihi salam. Tetapi Rasul Allah Ta'ala ini ya menjelaskan bahawasanya pasti ada jalan keluar ketika kita buntu, dan pasti Allah Ta'ala akan menjadikan kita orang yang tenang dengan segala perkara yang sudah ditakdirkan. Ini maksud ungkapan Nabi Musa, inna ma'iya rabbi sayahdini. Tuan-tuan, keyakinan Musa yang terbit pada waktu itu selari dengan terbitnya mentari fajar yang memusnahkan Firaun. Musyrikin. Allahu Akbar. Dan kalau kita perhatikan satu lagi cerita tentang pengikut yang mematikan harapan, tidak lain tidak bukan dipaparkan Allah. Ketika Bani Israel hampir sampai Baitul Maqdis, tanah yang dijanjikan. Dalam surah yang kelima Al-Ma'idah ayat 24 hingga 25, kita dapat perhatikan bagaimana adanya Bani Israel mengungkapkan ungkapan yang biadab. Inilah cerita bangsa yang hanya tahu memberi alasan dan sudah sebati dan jadi darah daging diorang dengan kerja bagi alasan. Tak nak langsung berusaha, tak nak langsung bertindak terlebih dahulu, ambil cabaran tu. Tak mahu langsung mencuba, bahkan mengalah sebelum berjuang. Sanggup memilih hidup yang hina. Ini yang disebut bangsa qa'idun. Bangsa yang nak duduk-duduk, relax-relax, comfort zone. Sedangkan Allah menjanjikan lepas kesusahan dalam peperangan ini, yang Allah Ta'ala akan bantu, akan ada kesenangan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mereka berkata, wahai Musa, kami sekali-kali pun tidak akan memasuki selama mana mereka masih ada di dalamnya. Karena itu pergilah engkau bersama dengan Tuhanmu dan perangilah mereka, biar kami tetap duduk-duduk menanti di sini. Wal'iyadzubillah. Sikap bangsa yang menyalahkan takdir ataupun menggunakan takdir dengan tidak pada tempatnya, lalu menghadapi golongan seperti ini yang hanya angan-angan mak jenin menunggu janji Allah berlaku, tetapi dia hanya goyang kaki tidak melakukan apa-apa. Musa melafazkan, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Wahai Tuhan, aku hanya menguasai diriku sendiri dan saudaraku ini. Oleh itu pisahkanlah kami dengan orang-orang yang fasik seperti ini. Moga kita mengambil teladan dan pengajaran daripada bangsa yang mematikan harapan ini, tuan-tuan.
Ya, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.